Pukul berapa Anda fikir Anda akan tiba? What time do you think you'll arrive? Pukul berapa Anda fikir Anda akan tiba? Bilakah bas seterusnya ke Philadelphia? When is the next bus to Philadelphia? Bilakah bas seterusnya ke Philadelphia? Bagaimanakah cara untuk saya ke kedutaan Amerika? How do I get to the American Embassy? Bagaimanakah cara untuk saya ke kedutaan Amerika? Saya perlukan ini untuk sampai ke sana esok. I need this to get there by tomorrow. Saya perlukan ini untuk sampai ke sana esok. Nenek saya meninggal dunia tahun lepas. My grandmother passed away last year. Nenek saya meninggal dunia tahun lepas. Berapa batu ke Pennsylvania? How many miles is it to Pennsylvania? Berapa batu ke Pennsylvania? Saya minum bilik dengan 2 katil. I'd like a room with 2 beds, please. Saya minum bilik dengan 2 katil. Saya sangat sibuk dan saya tidak mempunyai masa sekarang. I'm very busy. I don't have time now. Saya sangat sibuk dan saya tidak mempunyai masa sekarang. Saya pernah mendengar Texas adalah tempat yang indah. I've heard Texas is a beautiful place. Saya pernah mendengar Texas adalah tempat yang indah. Chicago sangat berbeza dengan Boston. Chicago is very different from Boston. Chicago sangat berbeza dengan Boston. Adakah terdapat penghawa dingin di dalam bilik? Is there air conditioning in the room? Adakah terdapat penghawa dingin di dalam bilik? Adakah Anda ingin makan malam dengan saya? Would you like to have dinner with me? Adakah Anda ingin makan malam dengan saya? Adakah Anda akan menghadiri majlis perkahwinan mereka? Are you going to attend their wedding? Adakah Anda akan menghadiri majlis perkahwinan mereka? Saya ingin menukar ini dengan dolar. I'd like to exchange this for dollars. Saya ingin menukar ini dengan dolar. Ini adalah kali pertama saya ke sini. This is the first time I've been here. Ini adalah kali pertama saya ke sini. Saya ingin bercakap dengan Encik Smith sila. I'd like to speak to Mr. Smith, please. Saya ingin bercakap dengan Encik Smith sila. Berapakah bilangan orang di New York? How many people are there in New York? Berapakah bilangan orang di New York? Maaf, saya rasa saya tersalah nombor. Sorry, I think I have the wrong number. Maaf, saya rasa saya tersalah nombor. Anwar ni Mountain Sima datang dan menjemput Anda. Do you want me to come and pick you up? Anwar ni Mountain Sima datang dan menjemput Anda. Apakah cuaca pada hari esok? What will the weather be like tomorrow? Apakah cuaca pada hari esok?